barakah Al-Imam Al-Haddad. Kita insya-Allah di malam ini dan di setiap bulan kita minta dan mohon dari Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ke atas kami semua rahasia sikit dari rahasia Al-Imam Al-Haddad dan cinta-cinta dari cinta Al-Imam Al-Haddad dan barakat ilmu Al-Imam Al-Haddad dan barakat ibadat Al-Imam Al-Haddad dan barakat Al-Imam Al-Haddad radhiyallahu anhu. Aywa. Dimula yang tadi terbaca. Dia bermula buku Al-Imam Al-Haddad dengan cara-cara yang selalu ulama berkata. Ulama al-muslimin berkata, siapa-siapa yang nak tulis buku, yang nak menulis buku di dalam ilmu, dia akan mesti menjagakan 5 perkara sebelum dia mula dengan apa-apa yang dia maksud. Yani maksud buku ini ingatan umur-umur insan, ingatan umur-umur manusia. Sebelum dia masuk bahaskan umur-umur manusia, dibahagi umur-umur manusia, dia mesti menjagakan dan menyebut sebelum itu 5 perkara. Yang pertama, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini yang pertama. Yang kedua, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mesti dia sebut Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga, dia mesti baca salawat atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab dia yang mengajar kami semua ini ajaran-ajaran yang baik. Sebab itu kita baca salawat atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam semua ibadah kita. Di dalam majlis zikir kita baca salawat. Di dalam salat kita, dan bukan sunnah, bukan biasa, bukan harus, wajib. Wajib kita baca salawat atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana? Di mana? Di lepas Fatihah atau di ruku'? Salat ala Nabi bila kita baca? Lepas at-tashahud. Di dalam at-tashahud. Sebenarnya as-salat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tak masuk di dalam tashahud. At-tashahud sampai asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasuluh. Ini habis tashahud. Kemudian Allahumma shalli, ini rukun sendiri. Rukun salat at-tashahud, rukun yang lepas at-tashahud, as-salat ala Nabi. Sebab itu dari salat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab dia agung sangat, dan kita ini dari untuk balasan dari kami umat kepada Rasulullah SAW, kita setiap salat wajib membaca salawat atas baginda Rasulullah di lepas at-tashahud al-akhir. Lepas baca salawat atas baginda Rasulullah SAW, dia wajib membaca atau menyebut amma ba'du. Amma ba'du, kataan amma ba'du yani lepas ini amma ba'du dia sekarang masuk di maksud yang dia nak tulis, dan amma ba'du belum lagi baca. Lepas amma ba'du, insya-Allah dia wajib sebelum dia tulis buku sebut apa nama buku ini. Di dalam muqaddimah, di dalam khutbah muqaddimah Al-Imam Al-Haddad, dia mesti dia tulis atau tunjuk apa nama buku ini. Bukan sahaja macam ni, apa nama buku, bukan terus tentang apa ini buku, tentang peringatan umur-umur manusia. Dan Al-Imam Al-Haddad sudah menulis semua ini. Okey, dari yang tadi baca, dia kata Alhamdulillahil wahid al-qahhar al-aziz al-ghaffar mudabbir al-umuri wa muqaddir al-aqdar mulij an-nahari fil layli wa mulij an-nahari fil layl. Kita mau berhenti bahaskan sikit atau terangkan sikit tempat yang berkata yang menukarkan siang kepada malam dan menukarkan malam kepada siang. Sebenarnya malam dan siang ini nikmat yang besar dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dia bukan biasa. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala turunkan ayat khas di dalam Quran namanya Al-Lail, suratul Lail yang sebelum suratul Duha. Itu Al-Lail, maksud Al-Lail yani malam. Maksud Al-Lail malam. Surah di dalam Quran khas dengan nama malam.
Sebab itu ini maksud itu malam itu satu ayat dari ayat Allah Subhanahu wa taala yang agung sangat, yang tinggi sangat, dan yang mengingatkan kami semua kepada Allah Subhanahu dengan Allah Subhanahu wa taala, mentarikkan hati kami semua kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap malam, setiap maghrib masuk, malam masuk, kita ingat Allah Subhanahu wa taala dengan malam. Sebab kita tak boleh tarik malam. Malam ini semua dari Allah. Kalau semua negara-negara yang ada di dalam dunia, kalau Allah berhentikan matahari ke tengah langit, semua negara-negara pun yang besar, yang kuat sangat, yang mempunyai banyak perkara, yang teknologi, yang semua ini, mereka tak boleh tarik matahari untuk gaib, nanti datang malam. Ini semua dari Allah. Dan malam ini di dalam Quran Allah Subhanahu wa taala, dan siang Allah Subhanahu wa taala menurun surah yang sebelum al-lail namanya Asy-Syams. Asy-Syams ini yang di siang, matahari. Makna Asy-Syams, maksud Asy-Syams matahari. Dan Allah Subhanahu wa taala di dalam Quran berfirman, "Qul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykum an-nahara sarmada ila yaumil qiyamah." Katalah wahai Muhammad, kalau kamu semua wahai manusia tengok, Allah Subhanahu wa taala menjadikan siang ini seteruskan sehingga hari kiamat, tiada malam. Siapakah lain Tuhan lain Allah Subhanahu wa taala boleh bagi kamu semua malam untuk melihat di dalam malam itu? Afala tubsirun? Adakah kamu tak nak fikir, tak nak tafakkur, tak nak gerak basirah kamu dengan Allah Subhanahu wa taala, tak nak tafakkur dan i'tibar dengan malam? Setiap malam kita dapat nikmat, setiap malam dia datang kita dapat nikmat. Sehingga ulama teknologi sekarang berkata, gelapan yang di malam ini dia ada rahsia khas sangat untuk mentarikkan semua penatan milik penat atau lintik dari badan yang dapat kita dari yang kita dikerja dari siang, dari pagi sampai malam. Kita memang penat, memang sangat letih, sangat taban. Gelapan malam ini ada rahsia khas untuk mentarik itu semua. Sebab itu sunnah di waktu tidur, harus di waktu tidur tutup lampu. Sebab Allah Subhanahu wa taala sudah tutup cahaya semua di satu dunia. Kita pun di dalam rumah, dari sunnah-sunnah Rasulullah SAW sebelum tidur dia tutup. Kalau ada api buka, tutup. Kalau ada apa-apa pinggan yang terbuka, kita letak penutup atasnya macam tu. Kalau pintu rumah buka, tutupnya semua. Dan kalau ada lampu, kalau ada lampu atau cahaya, tutup cahaya itu, tidur. Apabila ada gelap, rehat, rasa rehat badan dan rasa penatan keluar dari badan, nanti rasa tenang sangat. Dan satu sahaja jam tidur di malam lebih bagus dan lagi rehat dan lagi bagus untuk badan dari 10 jam tidur di waktu siang. Sebab itu orang rugi yang di malam dia tak tidur tapi tidur di siang. Dan ini sahaja kerja budak-budak di zaman sekarang. Kalau tidur di siang tak ada kerja, tak ada apa-apa, dia tidur sampai maghrib. Nanti lepas maghrib dia bangun sama kawan dia sahaja sampai pagi. Ini rugi. Selalu badannya, selalu mata dia kita tengok merah. Walaupun dia tidur banyak, tidur lebih dari kita, tetapi selalu tidur di malam, lagi tenang, lagi rehat, lagi ambil penatan dari badan kita. Sebab itu ada rahsia. Dan ini ada ayat dan faedah dari malam. Sebab itu, dan harus kita setiap malam datang dan setiap siang datang, kita beringat Allah Subhanahu wa taala. Allah yang bagi kita siang ini. Sebab di dalam ayat jelas Allah Subhanahu wa taala berfirman, apabila jikalau Allah Subhanahu wa taala menjadikan ke atas kamu semua wahai manusia malam sahaja, seteruskan sehingga hari kiamat, siapakah Tuhan lain Allah Subhanahu wa taala berikan kamu siang? Adakah kamu tak dengar di dalam Quran Allah Subhanahu wa taala? Adakah kamu tak dengar? Afala tasma'?
Afala tasma'un, kamu tak dengar? Kita dengar insya-Allah. Dan min rahmatillah subhanahu wa ta'ala, dari rahmah Allah subhanahu wa ta'ala, Allah menjadikan untuk kita semua malam dan siang. Malam untuk kita rehat, siang untuk kita bergerak. Sebab kalau kita di dalam malam sahaja, macam mana kita pergi kerja? Macam mana kita boleh tengok semua perkara yang di dunia ini? Macam mana kita kenal ini? Macam mana kita kenal tempat ini? Walaupun ada sekarang lampu, tapi tak ada macam siang. Tak ada macam siang, dia cahayakan semua. Sebab itu Allah subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam Quran, malam dan siang, dan mentukar malam kepada siang, mentukar siang kepada malam, itu dari rahmah Allah. Itu dari rahmah Allah subhanahu wa ta'ala, dan itu dari anugerah Allah subhanahu wa ta'ala. Supaya apa ya Allah? Wahai Tuhan kami, supaya apa ini? Nikmat, dia cakap litabtaghu min fadlih, untuk mengharapkan dari anugerah Allah subhanahu wa ta'ala di siang, dan berharapkan untuk kamu wahai manusia bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala, dan bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan banyak bahagian, seperti ibadah, seperti salat, seperti zikir. Syukur bukan sahaja kata alhamdulillah, bukan sahaja kata syukur ya Allah, tetapi salat di waktunya ini syukur dari Allah kepada Allah, ibadah syukur kepada Allah, puasa syukur kepada Allah, zikir syukur kepada Allah. Jangan buat apa-apa dosa, apa-apa maksiat, ini syukur dari Allah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Okey, mungkin baca sikit. Amma ba'du. Amma ba'du. Maka ini adalah sebuah karangan yang mudah-mudahan diberkati Allah. Saya karangkannya untuk tujuan mengingatkan dan menjadi tauladan kepada manusia tentang umur-umur yang telah dicapainya dan keadaan-keadaan yang telah dilaluinya, serta hal-hal yang bergolak bersamanya sejak kejadian di dalam sulbi ayah berpindah kepada rahim ibu, sehingga ia menetap di salah satu dua tempat tinggal yang kekal, iaitu syurga atau neraka. Bukankah Allah subhanahu wa ta'ala telah memerintah Rasulnya sallallahu alaihi wasallam untuk mengingatkan, malah dia telah mensifatkannya sebagai seorang pemberi peringatan. Kemudian Allah ta'ala telah menjadikan peringatan itu sebahagian dari sifat-sifat kaum mukminin, yakni orang-orang yang sentiasa bertaubat kepada Allah ta'ala dan takut kepadanya, serta suci dan bersih lahir dan batinnya. Berfirman Allah ta'ala, peringatkanlah kerana peringatan itu memberi manfaat kepada orang-orang yang beriman. Ayat Az-Zariyat 55. Firman-Nya lagi, peringatkanlah dan tiadalah engkau dengan berkat kurnia Tuhanmu menjadi tukang tenun ataupun gila. Firman-Nya lagi, maka peringatkanlah kiranya peringatan itu berguna, nanti peringatan itu akan diterima oleh orang yang takut. Firman-Nya lagi, maka peringatkanlah sesungguhnya engkau seorang pemberi peringatan, bukanlah engkau seorang pemaksa atas mereka. Firman-Nya lagi, dan tiadalah yang menerima peringatan melainkan orang yang kembali kepada Allah. Firman-Nya lagi, sesungguhnya hal yang demikian itu menjadi peringatan bagi sesiapa yang mempunyai hati pengertian, ataupun dia mempergunakan pendengaran sedang dia berhati-hati. Ada suatu riwayat yang mengatakan bahawa apabila turun firman yang berikut, palingkan dirimu dari neraka dan tiadalah engkau tercela, ternyata Rasulullah SAW merasa amat sedih. Baginda bimbang kalau-kalau azab Allah Ta'ala sudah hampir akan menimpa kaumnya, disebabkan terdapat putus asa untuk menarik mereka kepada petunjuk Allah Ta'ala. Maka segeralah turun firman ini pula untuk menenteramkan hati baginda, iaitu peringatkanlah kerana peringatan itu memberi manfaat kepada orang-orang yang beriman. Hal itu sungguh menggembirakan Rasulullah SAW, dan dadanya pun merasa lapang disebabkan Allah telah memilih peringatan itu menjadi sifat fitrah baginda, dan berjanji akan merealisasikannya sebagai tanda rahmat dan belas kasihannya terhadap sekalian makhluknya.
Di samping memberikan keutamaan yang penuh agar mereka menurut nasihatnya dan menerima kebenaran dan petunjuk yang disampaikan kepada mereka. Sebab Allah Ta'ala telah mengutuskan baginda sebagai rahmat kepada manusia, dan sifat yang demikian itu telah diabadikan di dalam kitab Al-Quran dalam firman-Nya. Sesungguhnya telah datang kepada kamu seorang Rasul dari antara kamu, sentiasa memandang berat terhadap penderitaan kamu, sentiasa mengambil berat terhadap keselamatan kamu, dan terhadap orang-orang yang beriman pula dia sentiasa bersifat penyantun lagi penyayang. Masya Allah. Sekarang dia sudah mula dengan amma ba'du, Imam Haddad. Yang kedua, dia sudah disebutkan nama buku ini. Namanya Sabilul Iddikari wal I'tibar bima yamurru bil insani wa yanqadi lahu min al-a'mar. Dan Al-Imam Al-Haddad berkata, aku menulis buku ini untuk, dan maksud saya untuk peringatkan. Ini yang kita mau cakap sekarang. Kenapa untuk peringatkan? Sebenarnya semua nabi-nabi yang datang dari Allah Subhanahu wa taala, menghantar oleh Allah Subhanahu wa taala, nabi-nabi, semua rasul-rasul, kerja mereka peringatkan sahaja. Peringatan sahaja. Sebab apa? Macam mana? Tapi kita sebelum nabi-nabi kita tak tahu apa-apa. Tak, sebenarnya di umur kita yang pertama, umur kita yang pertama, Allah Subhanahu wa taala sudah menciptakan ruh-ruh kami semua sebelum Allah Subhanahu wa taala menciptakan langit atau bumi. Yani kita sudah ada dari dulu, tetapi dengan ruh sahaja. Dan Allah Subhanahu wa taala letak semua ruh-ruh kami ke bawah al-arsh dan mengumpulkan itu arwah semua di waktu Allah Subhanahu wa taala menciptakan abuna Adam, ayah kita Adam. Lepas Allah Subhanahu wa taala menciptakan ayah kita Adam, dia meletakkan di dalam sulbinya, di dalam sulbi abuna Adam kita semua. Kamu semua ada yang di depan saya ini, lelaki dan perempuan, semua sudah ada di dalam sulbi ayah kita Adam. Sebab itu kita panggil itu Adam abuna, ayah kita. Sebab macam mana kita panggil ayah kita? Sebab kita ada di sulbinya. Dia yang angkat kita, dia ayah kita, kita dari sulbinya. Akhir nasab kita manusia semua sehingga Sayyidina Adam. Di waktu itu Allah Subhanahu wa taala sudah mencipta semua zuriyah Adam di sulbi Sayyidina Adam. Semua orang yang bahagia, orang yang bukan bahagia, orang yang muslim, orang yang kafir, lelaki dan perempuan, semua. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada semua zuriyah Adam yang ada di sulbi Adam, alastu bi rabbikum. Dia bertanya kepada kami semua di waktu itu, dan kita semua ingat itu, dan kita semua berjawab. Setiap satu orang yang dapat, dan setiap orang muslim dan kafir, lelaki dan perempuan yang ada di dunia ini atau yang dari zaman Adam sampai sekarang, seluruh mereka berjawab kepada Allah Subhanahu wa taala, bala, ya wahai Tuhan kami. Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada mereka, alastu bi rabbikum. Dia ambil janjian dari mereka. Alastu bi rabbikum, bukankah aku Tuhan kamu semua? Bukankah aku Tuhan kamu semua? Kita terus berjawab kepada Allah Subhanahu wa taala, bala, ya wahai Tuhan kami. Kita berakidah, beriman, kita benarkan dan kita beriman dengan kamu Tuhan kami, ya Allah. Lepas itu Allah anak Sayyidina Adam keluarkan zuriyahnya dari bahagian mereka dari sulbinya kepada rahim Sayyidatina Hawa, Ummuna Hawa, nanti dari rahim Ummuna Hawa kepada sulbi anak-anak Adam, sehingga macam tu. Begitu nanti dari sulbi kepada rahim, dari rahim kepada sulbi, dari sulbi kepada, sehingga kita keluar dari ibu bapa kita.
Sebab itu kerja Nabi-Nabi sekarang, dari Sayyidina Adam sampai sekarang, dan orang salihin dan awliya dan khalifah mursalin yang lepas Rasulullah, kerja mereka beringatan. Ingat kita janjian kita dulu di alamul arwah, di alamul ruh, yang sebelum waktu kita janji kepada Allah, Tuhan kamu Tuhan. Kalau kita cakap sama orang kafir, kita tak ingatnya. Kita semua memang di alamul ruh beringat itu. Kita sudah janji Allah, kita sudah iman dengan Allah, tetapi lepas kita keluar di dunia, ada bahagian kita kafir, ada bahagian kita muslim, ada bahagian kita yang taat, ada bahagian kita yang maksiat. Sebab itu manusia, nama insan, kalau kita pandang kepada nama insan, maksud insan dan maknanya, maksudnya selalu yang selalu lupa. Ini maksud insan. Insan dari nisyan. Al-nisyan, ini kata al-nisyan maksudnya lupa. Al-insan, sebab Allah Subhanahu wa ta'ala mencipta ini makhluk, dia cepat lupa. Dia letak ke atasnya nama insan. Dan kadang-kadang lupa nikmat. Kalau kita tak boleh lupa, nanti kita tak boleh tidur. So, banyak masalah-masalah sudah berlaku, banyak musibah, banyak bala, banyak macam tu. Tapi kadang-kadang lupa nikmat. Tapi apabila kita tak lupa hukum Allah, tak lupa Rasulullah, itu nikmat. Tapi kalau kita lupa Allah, itu azab, itu bukan nikmat. Itu azab yang di dunia. Kita tak boleh lupa Allah. Sebab itu Nabi SAW dan Al-Imam Al-Haddad di buku dia cakap, maksud buku ini beringatan sahaja, ingatan manusia umur-umur semua. Dan Nabi SAW bersabda, nanti akan datang ke atas ummah aku, mereka bercinta 5 perkara dan berlupa 5 perkara. Mereka cinta dunia dan lupa akhirat. Mereka cinta harta dan lupa muhasabah. Nanti akan ada muhasabah. Sebab itu Sayyidina Abdurrahman bin Auf, itu dari sahabat yang tinggi, dari 10 yang Rasulullah SAW sudah berikan kabar gembira mereka dari ahli syurga, confirm. Rasulullah sudah berikan dia kabar gembira. Tetapi Rasulullah SAW pandang kepada Sayyidina Abdurrahman, nanti dia menangis. Nanti Sayyidina Abdurrahman takut, kenapa ya Rasulullah? Apa yang sudah berlaku dari saya? Dia cakap tak ada apa-apa. Tapi sebab harta kamu yang banyak, kamu memang confirm masuk syurga, tetapi kamu yang akhir masuk, bukan yang awal. Nanti kamu datang ke belakang saya, lepas sahabat semua ikut saya, kemudian saya cakap, mana Abdurrahman Ibn Auf? Sebab dia orang yang kaya sangat dari sahabat. Dia cakap, nanti saya tengok kamu jalan dengan atas lutut kamu macam ni, sebab banyak muhasabah untuk harta kamu yang banyak. Dia confirm masuk, tetapi Rasulullah tak janji dia masuk awal. Sebab itu oleh hartanya, walaupun harta, dan harta Abdurrahman bin Auf, dia gunanya semua disabilillah. Semua disabilillah, semua bantu Rasulullah, semua macam. Tapi Rasulullah SAW kata, kamu lambat sangat masuk syurga, sebab harta kamu yang banyak. Malaikat duduk sama kamu, muhasabah setiap satu ringgit yang kamu keluar. Kamu keluarnya untuk Allah tak? Kamu keluarnya di waktunya dan kamu keluarnya di tempatnya dengan orang yang sesuai atau tak? Ada sebab itu orang di akhir zaman, saya rasa ini zaman dah, cinta harta sangat, cinta dunia, nak kereta tak tahu berapa, nak duit tak tahu berapa, tapi cinta lupa muhasabah. Nanti Allah akan muhasabah kamu dengan ini. Sebab itu. Dan yang ketiga, mereka cinta makhluk. Cinta makhluk sangat, tetapi lupa Al-Khaliq, Tuhan. Dan mereka bercinta istana-istana, qusur, tetapi mereka lupa Al-Qubur, lupa qabr. Ada cerita satu orang raja sangat kaya, dia buat satu istana yang di semua negara tak boleh buat macam dia dulu. Kemudian dia jemput semua ulama yang ada di kawasannya datang untuk mereka tengok dan merasa bilik dengan istananya. Kemudian tapi ada satu ulama di antara ulama, ada bahagian ulama yang cinta pun dunia. Ada bahagian ulama datang, Masya Allah, macam mana lampunya, macam mana cantik ini, barang semua mahal, ada emas, ada macam-macam. Tetapi ada satu ulama zuhud sangat, dan dia alim Rabbani, cahaya penuh hati dia, cahaya Allah. Dia masuk di istana, dia tengok pusing-pusing di semua istana. Nanti dia datang duduk sama ulama, semua depan
raja itu. Nanti raja tanya itu orang yang zuhud. Dia tengok dia macam, dia cakap, macam mana tengok istana saya? Bagus tak? Hebat tak? Dia cakap, ya memang betul-betul hebat. Tetapi ada satu aibu sahaja di dalam istana ini. Ada satu kekurangan. Itu raja terus dikejut. Apa? Saya sudah penuh, duit saya, harta saya semua letak di istana ini. Apa yang lagi kurang? Pun cantik sangat. Dia cakap, ada lagi satu sahaja yang kurang di dalam istana kamu, wahai raja. Dia cakap, apakah itu? Dia cakap, orang yang mempunyai ini istana, nanti dia akan mati. Ini aibunya. Ini aibu istana ini. Kawannya yang mempunyai ini istana, nanti dia jadi mati. Boleh istana, boleh tempat yang mempunyai ini tak boleh mati. Nanti terus itu orang raja balik fikir. Dia cakap, tak ada di dunia. Dia cakap, ada syurga. Syurga Allah. Allah yang mempunyainya, dia takkan mati. Sebab itu dia akan jaganya selama-lamanya. Dia akan jaga syurga. Tetapi istana kamu ini, nanti kamu mati, anak kamu ambil atau tak tahu siapa, atau rakyat. Yang kelima, mereka cinta maksiat tetapi lupa taubat. Dan di umat ini, umat Nabi Muhammad SAW, mereka yang paling kurang umur. Yani kalau umat macam umat Sayyidina Musa, umat Nabi-Nabi dulu, umur mereka macam 300, 500, ada yang dekat 1000, macam Sayyidina Nuh. Sayyidina Nuh umurnya 950, sudah hampir 1000 tahunnya. Sebab itu ada satu ulama berlalu dari ummah lain, ummah dulu, lalu dari sebelah kubur. Dia jumpa satu perempuan yang tua sangat. Dia menangis sangat di sebelah satu kubur. Kemudian ada satu ulama berkata, wahai perempuan, bertakwalah dengan Allah, tak boleh menangis macam tu dekat kubur. Kamu mesti kena rida dengan takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Dia cakap, saya rida, tetapi saya sedih sangat sebab anak saya mati, meninggal di dalam keadaan umur yang kecil. Dia cakap, oh mungkin kamu boleh sedih sebab itu, baru anak kamu budak kecil. Dia cakap, okey, berapa umur anak kamu? Dia kata 350. 350 anaknya umur. Dia menangis sangat dan sangat rasa sedih sebab anaknya kecil sangat. 350 tak ada pun orang sini sekarang. Sudah ada cucu pun. Nanti terus itu satu ulama terkejut. Nanti sebab dia alim, dia sudah baca di dalam buku-buku dulu apakah sifat-sifat umat yang nanti akan datang, sifat umat Nabi Muhammad. Kemudian dia cakap kepada orang tua itu, wahai orang tua, wahai makcik, ketahuilah nanti akan datang di umat-umat Nabi akhir zaman yang namanya Muhammad atau Ahmad, kaum dan ummah Nabi Muhammad itu umur mereka yang di antara 60, 70, 80 sahaja, tak boleh lebih dari itu. Terus itu perempuan terkejut sangat sebab anak dia 300 lebih, 350. Dia minta kepada itu ulama, dia cakap betul. Dia cakap betul. Umur mereka sahaja dari 60 sehingga 80, sikit sahaja yang boleh lebih dari itu. Kemudian dia cakap, saya janji Allah, itu orang tua makcik itu, ana janji Allah dan saya sumpah kalau Allah Subhanahu Wa Taala mencipta aku di dalam ummah itu, saya wallahi saya tak bina atau tak masuk rumah. Saya akan tinggal ke bawah satu bukuk sahaja sampai saya meninggal. Saya beribadah sahaja, tak hilang masa, tak buang masa. 60, 70, 80 mereka buat apa? Apakah mereka boleh buat amalan yang banyak, atau jihad fi sabilillah dengan mujahadah nafsu, atau sedekah, atau mereka buat apa di 80 tahun sahaja? Dia cakap, ana sumpah dan janji Allah, kalau Allah mencipta saya di dalam ummah itu, yang di dalam kita yakni dia macam dia, yakni maksud kalamnya, kalau dia di tempat saya atau di tempat kamu sekarang di ummah ini,